Salam sejahtera, murid-murid. Sila bersedia untuk belajar bahasa Melayu pada hari ini. Baiklah, sekarang keluarkan buku teks. Hari ini kita akan belajar menggunakan buku teks di muka surat 137. Baiklah, tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini ialah perabot batang paip. Baik, sebelum itu, cikgu akan menerangkan kepada kamu standar pelajaran kita pada hari ini yaitu 5.3.2 Roman 1, yaitu kamu akan dapat memahami dan membina pelbagai jenis ayat mengikut konteks. Konteks ayat di sini kita fokuskan kepada ayat penyata. Sementara nilai murni yang terdapat dalam pembelajaran kita pada hari ini ialah kerajinan. Baiklah, sekarang kita teruskan. Baik, ini merupakan paparan yang terdapat di dalam muka surat 137 di dalam buku teks kamu. Sila perhatikan dengan teliti. Baik, kita lihat secara ringkas. Di atas dinyatakan ayat penyata, tajuk perabot batang paip. Geoffrey telah berkunjung ke rumah sepupunya di Santubong, Sarawak. Perabot di rumah sepupu Geoffrey sangat unik kerana diperbuat daripada batang paip. Di sini terdapat 4 gambar yang menunjukkan perabot yang diperbuat daripada batang paip yang terdapat di rumah sepupu Geoffrey. Oleh itu, Geoffrey mendapat ide. Dia mahu membuat perabot seperti itu di rumahnya. Baik, kita akan lihat satu per satu gambar ini. Dan kita akan membina ayat penyata yang lengkap berdasarkan rangkai kata yang diberikan di sini. Baiklah, sebelum itu, cikgu ingin menerangkan kepada kamu tentang ayat penyata. Ayat penyata ialah ayat yang menyatakan atau menerangkan sesuatu benda, cerita, kejadian, dan sebagainya. Cikgu ulang semula, ayat penyata ialah ayat yang menyatakan atau menerangkan sesuatu benda, cerita, kejadian, dan sebagainya. Sekarang, mari kita bincangkan berdasarkan kepada gambar ini. Baiklah, murid-murid, apa yang kamu nampak dalam gambar ini? Betul, ini merupakan 2 buah kerusi. Kerusi ini diperbuat daripada? Betul, kerusi ini diperbuat daripada batang paip. Baik, adakah kerusi ini cantik? Betul, kerusi ini cantik. Baik, sekarang kita cuba membina ayat penyata berdasarkan kepada rangkai kata yang diberikan ini. Sila lihat contoh yang cikgu berikan di sini. Kerusi yang diperbuat daripada batang paip sangat cantik. Murid-murid, sila baca. Baik, betul.
kerusi yang diperbuat daripada batang pahit sangat cantik. Sekarang kita lihat pula kepada gambar yang seterusnya. Baiklah, murid-murid, apa yang kamu lihat di dalam gambar ini? Betul, ini adalah sebuah meja. Meja ini diperbuat daripada apa? Betul, meja ini diperbuat daripada batang pahit juga. Baiklah murid-murid, selalunya sebuah meja diletakkan di mana? Betul, sebuah meja seperti ini diletakkan di ruang tamu. Baik, kita bina ayat yang seterusnya. Tempat kosong yang diperbuat daripada batang pipe itu diletakkan di tempat kosong. Baiklah murid-murid, sila nyatakan jawaban kamu. Betul, meja yang diperbuat daripada batang pipe itu diletakkan di ruang tamu. Baiklah murid-murid, sila ulang baca sekali lagi. Meja yang diperbuat daripada batang pahit itu diletakkan di ruang tamu. Bagus. Baik, sekarang kita teruskan. Sila lihat pula gambar ini. Ini adalah gambar. Betul. Ini adalah gambar rak kasut. Rak kasut ini diperbuat dengan menggunakan apa? Betul, dengan menggunakan batang pipe juga. Adakah binaan rak kasut ini kukuh? Betul, binaan rak kasut ini kukuh karena ia boleh menampung berpasang-pasang kasut dan selipar. Baik, sekarang kita lengkapkan ataupun kita bina pula ayat penyata yang seterusnya berdasarkan kepada rangkai kata yang diberikan ini. Tempat kosong yang diperbuat daripada batang pipe itu tempat kosong. Baiklah murid-murid, sila nyatakan jawaban kamu. Betul, rak kasut yang diperbuat daripada batang pipe itu kuku. Murid-murid, mari kita baca sekali lagi. Rak kasut yang diperbuat daripada batang pipe itu kuku. Bagus. Baik, sekarang kita teruskan kepada gambar yang keempat. Baik, ini merupakan gambar. Betul, ini adalah gambar lampu meja. Lampu meja ini diperbuat daripada? Betul, lampu meja ini juga diperbuat daripada batang pipe. Baik, daripada gambar yang kamu lihat, di manakah lampu meja ini digunakan? Betul, lampu meja ini digunakan di bilik bacaan. Baiklah, sekarang mari kita lengkapkan ayat penyata yang seterusnya. Tempat kosong yang diperbuat daripada batang pipe itu digunakan di dalam tempat kosong. Baiklah murid-murid, sila berikan jawaban kamu.
Betul, lampu meja yang diperbuat daripada batang pipe itu digunakan di dalam bilik bacaan. Baiklah murid-murid, sila baca sekali lagi bersama cikgu. Lampu meja yang diperbuat daripada batang paip itu digunakan di dalam bilik bacaan. Bagus, murid-murid. Kita sudah pun berjaya membina 4 ayat penyata berdasarkan 4 gambar yang telah diberikan tadi. Baiklah, sebagai latihan, kamu perlu menuliskan ayat penyata yang kamu pelajari tadi. Sebelum itu, cikgu mahu kamu tuliskan dahulu maksud ayat penyata yang cikgu nyatakan tadi. Ayat penyata ialah apa? Sila lengkapkan. Kemudian, tuliskan 4 ayat penyata yang telah kita bincangkan tadi. Tulislah dengan lengkap. Baik, bagi murid-murid cikgu, kamu perlu menuliskan jawapan di dalam buku latihan ataupun kertas kajang. Boleh faham ya, murid-murid? Baiklah. Setakat ini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Dan peringatan kepada murid-murid, jangan lupa siapkan dan hantar hasil tugasan kamu. Selamat belajar. Bye. Jumpa lagi.